Ministry.
Then you can see the boxes and the masses of the internet. You can see the boxes and the masses. Ado kibo peter lagen alunat masih begini. Ita di masa itu agak nama nyawa agun lagi se, mau nyuju kopi, bapak kongsi sebse. Ayam itu juga jadi dalam kongsi kemo alun kiri juga sebse. Kita mahu jom lagi se kita sebse. Aku ikut alun kiri juga kiri mungkin nak kencingnya sebse. Mulai kaji untuk alun. Ah alun kiri juga si kongsi di jawa tu begini kongsi alun masih begini. Ada kiri sebse. خودت جلّي شتفيني جلّي عزمتك وصلت بس.